Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Kanta 744 dimulakan dengan rangkuman laporan utama dalam segmen Esensi. Mesyuarat Majlis Air Negara bersetuju merubuhkan satu jawatankuasa kerja melibatkan semua pemegang taruh bagi meneliti ancaman pencemaran air. Perdana Menteri berkata langkah itu antara strategi meningkatkan pengawalan kualiti air sungai. Ia juga bagi pengukuhan pengurusan dan penyelidikan bahan cemar baharu dalam sumber air negara. 13 kanak-kanak penghuni rumah perlindungan yang diserbu PDRM dalam Up Global Rabu lepas disyaki dilewat. Ketua Polis Negara berkata ia berdasarkan laporan yang diterima serta hasil saringan perubatan. Empat kertas siasatan juga dibuka terhadap empat lelaki yang disyaki melakukan perbuatan berkenaan. Berkait kes sama, JAKIM akan membawa isu GISBH kepada jawatankuasa muzakarah Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia MKI untuk memutuskan dalam perkara berkaitan akidah. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, satu jawatankuasa khas akan ditubuhkan bagi menjalankan siasatan terperinci fahaman kumpulan terbabit. Sementara itu, bantuan rumah perlindungan, khidmat runding cara dan kaunseling akan diberi kepada kanak-kanak dan remaja yang diselamatkan. Dalam pada itu, Jabatan Bantuan Guaman diarah santuni kanak-kanak dan keluarga yang jadi mangsa jenayah seksual serta eksploitasi terbabit. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi menyatakan mangsa terlibat ditawar khidmat pendamping guaman. Beliau tegaskan kerajaan tidak akan kompromi terhadap perindasan ke atas kanak-kanak. Cakna dengan situasi yang berlaku, Perdana Menteri arah pihak berkuasa segera siasat dan ambil tindakan berhubung dakwaan salah laku syarikat GISB Holdings yang berhad. Beliau tegaskan langkah penting itu tidak boleh dilengahkan kerana libatkan salah guna kuasa dan agama serta penderaan kanak-kanak. Seorang pengasuh sebuah taska di Taman Kelemak Utama Melaka diheret ke Mahkamah Majistret Alor Gajah atas tuduhan membunuh seorang bayi di taska berkenaan minggu lalu. Namun, tiada pengakuan direkodkan kerana ia di bawah bidang kuasa Mahkamah Tinggi. Majistret tidak menawarkan jaminan kepada tertuduh dan menetapkan 13 November ini untuk sebutan semula kes. Aktiviti pelombongan bahan batuan haram di Selangor digempur Pejabat Tanah dan Galian Negeri menerusi operasi khas. 8 lori membawa bahan tersebut tanpa dokumen sah disita. Nilai rampasan dianggarkan RM1 juta. Operasi susulan aktiviti itu semakin berleluasa di Sabak Bernam, Kuala Selangor, Kelang, Kuala Langat dan Sepang. Tiga individu diberkas terlibat sindiket pengedaran dadah hasil dua serbuan di Ibu Negara Rabu lalu. Turut dirampas pelbagai jenis dadah bernilai RM5.88 juta. Sindiket menjadikan kondominium mewah yang disewa sebagai stor simpanan bahan terlarang tersebut. Saki-baki anggota sindiket yang masih bebas kini diburu. 11 individu diberkas disyaki membantu menjalankan aktiviti loteri awam tanpa lesen. Menurut Ketua Polis Johor, turut dirampas pelbagai peralatan kegunaan sindiket termasuk telefon bimbit dan sejumlah wang tunai. Secara keseluruhan, 1,227 individu ditangkap kerana terlibat dengan kegiatan terbabit sejak 1 Januari lepas. Cubaan seorang lelaki Sri Lanka menyamar warga negara Malaysia menggunakan pasport milik individu lain gagal. Suspek kini ditahan sementara untuk siasatan lanjut. Siasatan terperinci juga dilakukan bagi mengenal pasti rangkaian sindiket dan dalang yang terlibat dalam sindiket pemalsuan dokumen antarabangsa. Seorang peniaga rugi lebih RM136,000 selepas diperdaya sindiket penipuan yang menyamar pegawai sebuah kementerian dan pegawai polis. Ketua Polis Pahang memberitahu mangsa dikatakan terlibat kegiatan jenayah sebelum diarah lakukan transaksi ke dua akaun bank. Proses penamaan calon bertanding bagi PRK Dewan Negeri N29 Mahkota pagi ini satu lagi episod demokrasi memilih wakil rakyat. Untuk perkembangan di pusat penamaan Dewan Tunku Ibrahim Keluang, kita langsung bersama Anas Patnor. Silakan Anas. Baik, terima kasih.
Beginilah keadaan di dalam Dewan Tunku Ibrahim Ismail Keluang ini pada pagi ini, sempena dengan hari penamaan calon bagi pilihan raya kecil PRK Dewan Negeri N29 Mahkota yang akan berlangsung ataupun bermula pukul 9 pagi nanti. Dan ketika ini petugas pilihan raya telah pun berada di dalam kawasan ini dan sibuk menyiapkan persiapan akhir sebelum bermulanya tempoh penyerahan kertas pencalonan pada pukul 9 hingga 10 pagi nanti. Selama 1 jam itu, mana-mana individu yang mewakili parti ataupun bebas dibenarkan untuk datang menghantar kertas pencalonan masing-masing bersama dengan pencadang dan juga penyokong di dalam kawasan dewan ini sebelum tamat tempoh pada pukul 10 pagi nanti. Dan selesai saja semakan dibuat, pegawai pengurus PRK bagi Don Mahkota ini, Puan Hajah Azurawati Wahid, akan mengumumkan calon-calon yang layak untuk bertanding merebut kerusi yang ditinggalkan oleh penyandang terdahulu, Allah Yarhamah, Datuk Sharifah Azizah Syed Zain, yang meninggal dunia 2 Ogos lalu. Dan bermulalah sepanjang tempoh 14 hari kempen bagi merebut pengundi-pengundi, menambat hati pengundi-pengundi sepanjang tempoh itu sebelum hari penting pada 28 September nanti. Dan kita nantikan juga bagaimana kelancaran proses ini, sama ada akan ada muka baru selain dua nama yang telah pun diumumkan oleh parti yang akan bertanding di sini, iaitu Barisan Nasional. Sebelum ini mengumumkan saudara Syed Husin Syed Abdullah yang akan bertanding mempertahankan kerusi Barisan Nasional di sini, manakala Perikatan Nasional mempertaruhkan saudara Muhammad Haizan Jaafar di sini ataupun coach Haizan. Manakala calon-calon bebas, kita tak dapat lagi tahu siapa yang akan bertanding, namun kita tunggu sepanjang tempoh 1 jam itu nanti sama ada akan ada calon-calon lain yang akan bertanding, sama ada satu lawan satu ataupun akan ada pelbagai penjuru di kawasan Don Mahkota ini. Dan untuk memastikan kelancaran dan juga keselamatan di kawasan sepanjang tempoh hari penamaan calon ini, seramai 1,074 pegawai dan anggota polis ditempatkan di sekitar kawasan daerah Keluang ini bagi memastikan aliran trafik lancar, begitu juga dengan keselamatan di kawasan sekitar pusat penamaan calon bagi Dewan Negeri N29 Mahkota ini. Dan sekian dulu dari lokasi pusat penamaan calon ini di Keluang. Nantikan laporan seterusnya, terutamanya semasa proses penyerahan kertas penamaan calon nanti. Kembali dulu ke Angkasa Puri. Baik, terima kasih Anas. Perdana Menteri menzahirkan ucapan selamat hari jadi kepada Presiden Filipina yang menyambut ulang tahun kelahirannya yang ke-67. Menerusi hantaran di Facebook, beliau turut menzahirkan harapan untuk terus memperkukuh kerjasama antara Malaysia dan Filipina. Tambahnya, kedua-dua negara yang kini meraikan 60 tahun hubungan diplomatik berharap hubungan diperkukuh pada tahun-tahun akan datang berdasarkan sikap saling menghormati dan bekerjasama. Al-Falah Pemacu Malaysia Madani dipilih sebagai tema sambutan Maulidur Rasul tahun ini. Majlis sambutan peringkat kebangsaan akan diadakan Isnin ini di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim dan Raja Permaisuri Agong Raja Zarif Sofiah berkenan berangkat ke majlis tersebut. Majlis disiar secara langsung di saluran TV1 dan Radio Nasional FM. Penggubalan RUU Perkhidmatan Parlimen dan RUU Perkhidmatan DUN perlu dilaksanakan bagi memartabatkan pengasingan kuasa antara badan perundangan dengan badan eksekutif. Jelas Yang di-Pertua Dewan Rakyat, perkara tersebut antara 9 resolusi dan cadangan kepada kerajaan dalam usaha mereformasikan peranan Parlimen dan DUN. Katanya langkah itu juga bagi memastikan speaker hanya menumpukan tugas di sidang Parlimen dan DUN sahaja serta tidak terlibat sebagai setiausaha dalam majlis mesyuarat kerajaan negeri. Tahap kemajuan pembinaan 18 pesawat tempur ringan FA-50M milik Malaysia telah mencapai 39%. Menteri Pertahanan memaklumkan pesawat tersebut dibina mengikut jadual dengan kumpulan pertama pesawat dijangka mula diterima TUDM 2 tahun lagi. Tangani isu rakyat, terutama kos sara hidup, pada masa sama rancakkan lagi pertumbuhan ekonomi negara kekal jadi fokus kerajaan perpaduan. Menteri Komunikasi jelaskan cabaran utama dihadapi ketika ambil alih pentadbiran negara ialah isu ekonomi. Justru kerajaan telah perkenalkan landasan baharu melalui kerangka ekonomi madani bagi memastikan pembangunan negara kekal mapan.
Hospital Teluk Intan menerima sumbangan RM122,500 daripada Ahli Parlimen Teluk Intan. Sumbangan bagi penyediaan mesin elektrokardiogram ECG, kardiotokografi CTG dan hemodialisis. Ia juga tambahan kepada RM800,000 yang diperuntuk untuk menaik taraf kawasan parkir awam hospital itu. Malaysia sertai pangkalan data WIPO Alert bagi membantu agensi penguatkuasa memuat naik dan mengakses senarai laman web yang dikenal pasti melanggar hak cipta. Penyataan itu penting ke arah memperkasa penguatkuasaan harta intelek negara dalam era digital. Ia juga memudahkan proses dan tindakan sedia ada dalam memerangi cetak rompak digital serta kandungan pengiklanan tanpa kebenaran. Kempen Jom Kosong mempromosikan gaya hidup sihat dengan minuman tanpa gula diperluas ke seluruh negara secara berperingkat. Ia selari dengan usaha kempen perangi gula yang dilancar Perdana Menteri baru-baru ini. Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kosara Hidup berkata 14,000 kedai makanan di seluruh negara terlibat menjayakan kempen tersebut. Celcom DG mengadakan sesi perbincangan meja bulat My 5G CEO Series yang ketiga bagi membincangkan peluang baharu melalui transformasi teknologi 5G. Sesi menekankan peranan kritikal 5G dalam mendorong inovasi yang didorong oleh perusahaan dan penciptaan nilai. Ia menumpukan bagaimana 5G telah berjaya mentransformasikan pelbagai industri di seluruh dunia. PayNet umum kerjasama dengan Weixin Pay, perkhidmatan pembayaran QR yang digunakan secara meluas di China. Ketua Pegawai Eksekutif kumpulannya berkata kolaborasi itu menjadi nilai tambah kepada perjanjian Malaysia-China dalam mengukuhkan kerjasama pelbagai bidang selain secara tidak langsung meletakkan Malaysia sebagai destinasi pilihan utama pelancong. Malaysia menjangkakan tiada perubahan besar dalam industri chip selepas pilihan raya Presiden Amerika Syarikat pada 5 November ini. Menurut Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri, situasi sama pernah dialami semasa peralihan pentadbiran daripada Donald Trump kepada Joe Biden. Beliau juga menjelaskan Malaysia setakat ini belum terjejas dengan tindakan sekatan Amerika terhadap pengeluar chip China. FGV Holdings Berhad FGV sekali lagi menekankan komitmennya terhadap kelestarian dan hak asasi manusia dengan memperkukuh taraf hidup pekebun kecil. Komitmen berkenaan akan dilakukan melalui program sokongan komprehensif yang bertujuan meningkatkan pendapatan dan menggalakkan amalan lestari. Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO mengumumkan kelulusan vaksin Bavarian Nordic sebagai vaksin mpox pertama yang dimasukkan ke dalam senarai prakelayakan. Kelulusan ini dijangka meningkatkan akses kepada vaksin di kawasan yang menghadapi wabak mendesak, terutamanya di Afrika. Vaksin itu akan diberikan dalam 2 dos selang 4 minggu untuk orang dewasa berumur 18 tahun ke atas. Sementara itu, Pusat Kawalan dan Pencegahan Penyakit Afrika, Afrika CDC memohon dana $600 juta bagi membiayai usaha menangani mpox di benua itu. Setakat ini, sekurang-kurangnya 107 kematian dan 3,160 kes baharu mpox direkodkan dalam tempoh seminggu lepas. Benua Afrika mencatatkan lebih 26,000 kes mpox termasuk 724 kematian setakat tahun ini. Kongo merupakan negara yang paling terjejas dengan lebih 4,900 kes mpox yang disahkan dan lebih 620 kematian. Dalam hari itu, Kementerian Kesihatan dan Perlindungan Sosial Maghribi melaporkan kes pertama mpox di selatan Marrakesh. Pesakit kini berada dalam keadaan stabil dan menerima rawatan perubatan yang sewajarnya. Langkah pengasingan dan pemantauan dilaksana mengikut piawaian kesihatan nasional dan antarabangsa. Tiga rakyat Amerika Syarikat antara 6 warga asing yang dijatuhi hukuman mati semalam di Kongo atas dakwaan cubaan rampasan kuasa. Mahkamah tentera menjatuhkan hukuman mati kepada 37 daripada 51 tertuduh. Warga asing lain yang dituduh yang dihukum mati adalah warga negara Belgium, Britain dan Kanada, manakala selebihnya adalah warga Kongo. Sekian Kanta 744, Malaysia Madani Jiwa Merdeka. Saya Nurul Zahira Razi. Assalamualaikum.